Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat anda semua. Saya Dazrin Kamaruddin. Hari ini saya ada dekat Season HQ dekat Jalan Nautica Sungai Buloh, guys. Kalau korang nak tengok aquarium pelbagai saiz, pelbagai design, pelbagai warna, ikan apa, setup apa yang korang nak buat, korang kena datang Season. Memang tak menyesal. Jom tengok apa ada kat sini. Korang nak yang see-through aquarium untuk dalam dinding pun ada. Kalau korang nak yang table top yang comel-comel ni pun ada, coming soon. Design is coming soon. So guys, nantikan bila dia akan keluar. Keluar, cepat-cepat ikan. Kalau tak grek, ikan ni kalau boleh dia kena putih tau. Jadi korang boleh turunkan pula kerja korang. Korang balik kerja penat-penat, terus stres-stres tu, korang boleh bila relax, tenang-tenang ke aquarium. So banyak benefit dia. Guys, kena dapatkan season 2.